吉打州细县医院成立新冠病患者病房才几个月，病患者也随之增加，严重面临医院资源匮乏。慈济志工立即支援，把加护病床、生命特危检测仪、病人监护仪、制氧机、双氧调节器、防护连衣裤、防护头套、防护衣、鞋套、面罩、N95 口罩送到系医院。系县医院负责单位也前来帮忙志工把医疗物资卸下，接着志工协助安置医疗设备。Kita sih agak terpencil sikit. Kita usaha kecil. Selalunya orang tak berapa nak ingat sangat. Tapi saya rasa sangat bersyukur. Hari ini kami sangat gembira lah. Sebab dapat kurangkan sikit bebanan kami lah. Ini macam oksigen concentrator saya tengok dapat kan. Jadi saya rasa sangat-sangat happy lah. Ya, orang mesin tu membantu 5 orang lah tu. Nyawa sekurang-kurangnya. Nah, jadi saya harap semangat ini betul menyebarkan kasih sayang, ya, menyebarkan kebaikan kepada semua orang. 医疗器材安装完毕后，系医院院长立即示范使用，并为志工测量血氧及心跳率。Biasa ini oksigen kita nak berapa baru normal? 95. Nadi kita actually normal 60-200. Dengan hajat yang amat tulus. 慈济志工透过上人慰问函向前线人员表达关怀，并且分享竹筒岁月的理念。医院副院长也深受感动。Kita juga belajar daripada persatuan ini. So dulu saya walaupun dah kecil, tapi boleh menyelamatkan nyawa. Itu yang penting sekali lah. So saya memang terharu, tapi yang bernilai itu nyawa. Kalau nyawa tak ada apa pun tak ada. Kalau boleh saya pun jadi seorang ahli lah dalam persatuan ini. Saya akan tolong. 除此以外，慈济志工也呼吁民众一起来行善，共同为社会付出一分心力。我们所协助的物资不只是在帮到他们，可能有一天我们会帮到我们自己，我们会帮到我们的亲戚、我们的朋友。我们不懂这些物资什么时候会用到我们自己身上，所以呢，希望呢大家一起来行善。大爱新闻王哲伟，马来西亚采访报道。